Ketidaktentuan politik sudah pun selesai di Sabah. Tapi kita risau mungkin ada ketidaktentuan COVID-19. Kerana PRN yang berlangsung pada Sabtu lepas membangkitkan kerisauan baru berkenaan dengan situasi penularan COVID-19 di negeri itu. Sudah pun menjadi negeri yang terbaling teruk terjejas setakat ini. Kita lihat melalui kluster di Sabah. Pada 1 September lepas, kluster Benteng Lahad Datu, Benteng LD, dikenal pasti pada ketika itu mempunyai 7 kes. Kita lihat graf ini. 3 hari kemudian, kluster Benteng LD sahaja sudah mempunyai 170 kes. Kemudian 12 September, kluster Benteng kesnya meningkat kepada 381. Kemudian dikenal pasti pula satu kluster baru, kluster laut dengan 4 kes. Hanya 8 hari kemudian, kluster Benteng sudah pun mencatatkan 578 kes dan 3 kluster baru ditemui, iaitu Bakau 4 kes, kluster Pulau 15 kes dan kluster Selamat ada 7 kes. 23 September pula menyaksikan kluster Benteng LD jumlah kesnya meningkat kepada 729. Kemudian kluster baru Bangau-Bangau dikenal pasti dengan 13 kes. Kluster Laut 12 kes dan kluster Pulau juga meningkat kepada 37 kes. Dan beberapa hari lepas, 26 September, kluster Benteng sudah ada 776 kes. Kluster Bangau 161 kes. Kluster Laut 24 kes. Kluster Pulau dan Selamat masing-masing 27 ataupun 37 dan 25 kes. Kluster Bakau 4 kes dan 2 pula kluster baru, iaitu kluster Udin mencatatkan 3 kes dan kluster Quarters 5 kes. Trend peningkatannya meningkat di Sabah. Kemudian semalam, kluster Benteng LD kesnya sudah pun mencecah 873. Bangau-Bangau sudah mencatatkan 225 kes. Kluster Pulau 49 ditambah pula dengan kluster baru ditemui kluster Buang Sayang 9 kes. Hari ini 2 kluster baru dikesan di Sabah saja. Kluster Jalan Bomba sudah ada 3 kes positif dan kluster Jalan Utara 2 kes positif. Jika PRN pada Sabtu lalu akan meningkatkan penularan COVID-19, kita akan menyaksikannya kira-kira 12 ataupun 13 hari akan datang. Kita harap itu tidak akan berlaku.